Liga Malaysia. Pengendali dari Itali, Marco Ragini sah dilantik sebagai Ketua Jurulatih Baru Kelantan FC bagi menghadapi saingan Liga Malaysia musim ini. Perkara tersebut dikongsikan pengurusan The Red Warriors dalam laman Facebook rasmi mereka selepas ketibaan Ragini di Kota Baru semalam. Menurut pemilik Kelantan FC Nurizam Tukiman atau Zam Saham, jurulatih berusia 53 tahun itu akan dibantu dua penolong jurulatih yang masing-masing berasal dari Sepanyol dan Malaysia. Berdasarkan rekod, Ragini dilahirkan di San Marino namun mempunyai dua kewarganegaraan iaitu San Marino dan Itali. Beliau mempunyai lesen pro UEFA dan memiliki pengalaman mengendalikan beberapa klub di Itali, Switzerland, Portugal, Mongolia dan Nigeria. Klub terakhir yang dikendalikannya sebelum menyertai Kelantan FC ialah FC Ulaanbaatar dalam Liga Mongolia. Tambah Zam Saham, pasukannya kini juga sedang menunggu ketibaan pemain importnya di Kota Baru bagi menyertai sesi latihan pasukan. Impian